Okey, seterusnya. Bukan senang nak ada poster dekat setiap kategori. So anda pun boleh pastikan untuk bulan Ogos kita usaha betul-betul supaya kita pun ada dalam poster tersebut. Okey. So seterusnya kita terus kepada guest speaker kita yang ketiga. Datang dari jauh datang dari jauh. So siapa yang join 5cc Rave kali ini, anda sangat bertuah kita berjaya menjemput Manager Suryanti Zakaria daripada Singapura. So saya nak bagi you all kenal sikit lah dengan Puan Suryanti Zakaria ni. Beliau pernah berkhidmat selama 7 tahun di industri perbankan dan menjadi suri rumah sepenuh masa pada tahun 2000. Namun kembali bertugas pada tahun 2014 dengan gaji mati sebanyak Sing dollar 2,000 sahaja sebagai accounts assistant. Gaji mati ni macam dah cecah dinding lah ni Okay. Seorang yang sangat rajin, berniaga macam-macam produk. Produk saya baca pun macam-macam, kopi jual, kurma jual. Kan. So boleh kata macam-macam produk tu total semua sekali daripada 19 buah company dari serata Malaysia. Maksudnya Puan Suryanti ni memang sangat rajin lah. So pada tahun 2016 beliau resign daripada kerja dan fokus kepada bisnes online dari rumah. Dan ditakdirkan beliau join Forever pada Januari 2017 sebab masa tu beliau ada masalah kesihatan dan perlukan suplemen tambahan sebagai energy booster. Okey, dan pada Ogos 2017 barulah bermula perjalanan beliau di mana Manager Suryanti ni dia tertarik mendengar GEP oleh CBM Nur Hamizah menyebabkan beliau nekat. Ini dia memang nekat betul ni, dia lepaskan semua bisnes lama, apa produk yang dia jual macam-macam tu, dia let go semua dan fokus satu bisnes saja iaitu Forever Living Products. Okey, nampak nak berjaya kita kena fokus satu benda saja dan buat sampai jadi. Dan pada September, tadi Ogos kan, September 2017, beliau capai 5cc yang pertama beliau dan tanpa menoleh ke belakang lagi, beliau terus all out dekat Forever dan capai recognized manager pada tahun 2018. So agak banyak juga achievement Puan Suryanti yang mana beliau tersenarai dalam top 20 PNM 2018, Allure Ambassador Bronze 2018 dan 2019, sangat konsisten ni. Allure Ambassador Silver Januari hingga Julai 2020, 6 bulan berturut-turut, Masya Allah. Ambassador Silver means dia konsisten 5 posisi PNM setiap bulan dalam tahun 2020. Top 2 PNM 2019, STS level 1 2019, dah pun berjaya sebagai senior manager pada Julai tahun 2020, merupakan Eagle Manager Achiever dan sekarang ni sedang on track untuk Fight Forever to Drive dan insyaAllah kita doakan sama-sama Puan Suryanti ni dia merupakan bakal CBM untuk tahun 2020 insyaAllah. So tanpa membuang masa lagi, kita menjemput guest speaker ketiga pada malam ini iaitu Senior Manager Suryanti Zakaria. Dipersilakan. Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu. Okey, nama saya Suryanti Zakaria. Saya dari Singapura. Saya memang dulu bertugas di sebuah bank selama 7 tahun sebelum saya resign dan menjadi housewife lebih daripada 10 tahun lah. Selepas tu tahun 2014, anak pun dah ramai, dah 3 orang. So komitmen bulanan tu, keperluan bulanan tu bertambah. So saya perlu kembali semula bertugas. So bila saya dah mula bertugas tu, saya mula berjinak-jinak dengan Facebook. So bila saya dah aktif di Facebook kembali, saya datang idea untuk saya buat online business. So produk pertama yang saya baru masuk daripada Malaysia ke Singapura adalah susu kambing. Itulah produk pertama yang saya jual secara online. So siang hari saya bekerja, malam adalah waktu untuk saya promote produk saya dan saya attend to customer PM lah.
So bila dah produk pertama tu saya rasa macam kurang. So saya nak tambah lagi produk-produk yang lain. So saya tambah, dah jadi belasan produk dan setiap produk tu adalah daripada different company, different supplier. So saya kena liaise dengan belasan supplier untuk saya dapatkan satu produk daripada setiap company tu lah. So memang saya restock ulang-alik ke Johor untuk dapatkan produk-produk saya, dan hujung minggu another alternative untuk saya jual produk saya selain daripada online adalah saya buka booth. So mana saya dapat booth ni semua adalah melalui FB juga. So bila saya aktif di Facebook kan, saya nampak ada event-event especially di masjid, saya akan PM masjid-masjid tu dan saya akan tanya boleh tak saya buka booth untuk kegiatan mereka setiap hujung minggu. So selalunya mereka akan terima dan saya akan sewa table, satu table tu dalam $100 lah, daripada pagi sampai ke petang saya buka booth saya. So most of the weekend tu saya spend masa saya dengan buka booth. So weekdays Monday to Friday saya bekerja, weekend kebanyakan saya ada di luar rumah buka booth untuk clearkan stok saya. Memang saya adalah stockist, saya go for stockist. So bila stockist tu kita ada MOQ to meet kan. So rumah saya memang penuh dengan stok. So imagine setiap produk tu memang dah berlambak lah. So bila saya dah buat belasan jenis produk tu memang rumah saya banyak sangat stok. So saya perlu clearkan stok-stok saya dengan saya buka booth lah. So ini adalah gambar-gambar di antara tempat-tempat yang saya jual. Semua produk saya, nampak tak ada macam-macam produk saya jual tu, daripada pemakanan, daripada banyak personal use. Tetapi setiap produk-produk yang saya jual ni kebanyakannya saya dan keluarga tak guna pakai, kami tak consume terus. Saya hanya jual for the sake of making people happy, itu je. Bila saya dapat respon orang membeli, orang happy, itu yang buat saya happy. Tapi saya dan family tak pernah consume pun, dan kami pun tak guna pakai produk-produk yang saya jual ni. Dan sehinggalah pada tahun 2017 saya berkenalan dengan my upline, Eagle Manager Rawani Razali. So dari situ saya actually berkenalan dengan dia untuk saya dapatkan suplemen, sebab saya perlukan suplemen sebagai energy booster, sebab saya perlu ulang-alik ke Johor untuk get my stock kan. So dia sign upkan saya dan saya mula sebagai consumer. So sepanjang 7 bulan tu saya hanya consume produk Forever. Memang alhamdulillah pada masa yang sama juga memang saya ada darah tinggi dan it really helps lah with my high BP kan. Then pada Ogos dia beri saya 2 tiket untuk saya attend ke Malaysia Singapore Rally di Marina Bay Sands, dan dia kata dia arrangekan saya untuk berjumpa dengan CBM Hamiza. So saya okeylah, saya attend that rally. Saya dengar the talk Forever punya rally tu. Pada waktu tu saya dengar everything about Forever, the company itself. Saya rasa sangat teruja lah, because it seems that the company is so bagi saya terlalu superb lah. It's too superb, sangat secure, very stable. Saya memang dah terpikat dengan the company. Dan lepas tu habis that talk CBM Miza GEP kan saya. Yang buat saya tertarik dengan Forever adalah kerana ia mempunyai home office ataupun center di setiap negara, terutama sekalinya di Singapore. So bila di Singapore dia kata Kak Su, Forever pun ada center di Singapore, saya rasa macam wow, itu yang menarik perhatian saya lah, sebab saya fikir bila saya buat this business, saya tak perlu ulang-alik ke Johor lagi, sebab biasanya kalau saya ulang-alik ke Johor tu, saya akan keluar rumah sebelum 6:30 pagi dan saya akan balik hampir lewat malam. So itu adalah bagi saya the time consuming lah, very long hours bila setiap kali saya nak restock produk. So bila dia kata kat Singapore ada center, saya rasa macam wow, itu best. Itu adalah perkara pertama yang menarik perhatian saya lah. Dan kedua, bila dia kata Kak Su di Forever ni ada produk lebih daripada 200. So saya rasa macam wow, satu company saya kalau fokus saya boleh menjual macam-macam jenis produk, from internal, from external use kan. Kalau dulu saya buat 19 jenis produk, saya kena liaise dengan 19 companies. Tapi di Forever saya just fokus satu, saya boleh jual macam-macam. So saya rasa macam wah, ini bisnes memang terbaik lah. Tapi saya tak boleh agree straight away depan dia. Saya biarkan dia present sampai habis sebab saya nak dengar everything about Forever. Dan bila pada hari yang sama juga waktu malam tu saya pulang ke rumah, memang dalam hati saya dah nikat, saya memang nak buat Forever ni. Saya dah nampak everything, saya rasa Forever ni is very marketing plan memang very simple, and also that banyak sangat dia punya convenience lah untuk saya kan. So saya beritahu suami, saya nak buat Forever, saya nak let go semua bisnes lama, produk-produk lama lah.
Dan suami pun agak terperanjat sebenarnya, macam satu keputusan yang very drastic and also kata orang tu very big decision lah to make me say yes to Forever and no to the rest of the company kan. So saya memang dah nekat dan esoknya saya inform all my suppliers yang saya tak nak buat lagi dia produk, saya hanya nak fokus di Forever kerana saya boleh buat business ni importantly within my country Singapore, tapi juga saya tetap boleh go international. So alhamdulillah segala-galanya berjalan dengan lancar, tapi saya tetap juga ke Johor untuk saya belajar. Dulu memang tak ada Zoom training, Zoom coaching. So saya perlu ke Johor Pelangi Center dan berdepan dengan my upline, EM Rawani dan juga CBM Miza untuk saya belajar daripada mereka dan di situlah permulaannya saya perlu buat 5cc. So 5cc pertama saya bulan seterusnya September dan saya buat 5cc seorang-seorang selama 5 bulan. Masa tu memang saya belum ada fighter in my team. Memanglah saya have to admit di Singapore ni mereka lebih kepada business trading lah. So networking business is quite something new yang tak ramai orang berminat masa tu. Tapi bagi saya is okay. Yang penting saya sendiri believe in myself and I want to challenge myself also. Saya nak buktikan yang saya boleh buat. So saya buat seorang-seorang selama 5 bulan dan alhamdulillah muncul seorang fighter in my team and now she's already a manager dan juga LO Ambassador 50cc. Dan kedua pula selepas tu saya teruskan juga dengan apa saya buat 5cc every month dan very simple, daripada rumah saja saya hanya perlu ajar downline saya untuk buat 5cc. Apa yang saya buat, apa yang saya belajar daripada my upline, itulah yang saya pass down to all my downlines. So dia punya main thing adalah hanya untuk buat 5cc saja. So daripada 5cc itulah saya slowly build up my team, saya grow my team in Singapore dan alhamdulillah memang saya dah ada 2 managers yang dah recognisekan saya as a senior manager lah in June dan alhamdulillah juga pada tahun ini saya berjaya capai Eagle Manager lah buat pertama kalinya. And dulu memang selalu LO Bronze lah, LO Ambassador Bronze kan, dan alhamdulillah tahun ni pencapaian-pencapaian baru LO Ambassador Silver alhamdulillah. Dan saya ada juga downline saya yang manager Suryani Said tadi tu, beliau juga mengecapi LO Ambassador Silver. Dan saya almost semua fighter saya ada dalam 5cc achiever. So every month memang itulah yang saya lakukan di rumah. Hanya mengajar via online untuk semua my downlines. So hujung minggu saya kebanyakan semenjak saya buat Forever ni, my weekend adalah family bonding. Nampak dalam slide ini adalah my happy time with my family, banyak keluar makan dengan family saya, suami saya dengan 3 orang anak saya. Inilah masa saya di hujung minggu, dah tak ada lagi saya nak buka booth bermacam-macam tempat pada hujung minggu. Now my weekend adalah untuk bersama family. So alhamdulillah and thank you so much to Forever lah. Saya memang sangat-sangat bersyukur diketemukan dengan Forever. Mungkin inilah doa saya selama ni. Bila saya dulu buat macam-macam bisnes, saya tak rasa kepuasan and saya tak rasa income saya tu growing. Tapi bila dipertemukan dengan Forever, I believe this is my doa yang Allah tunaikan and also my income memang growing lah. So bila sekarang kalau saya cakap sebagai in Singapore lah as a housewife, I earn almost $5,000, memang orang akan terperanjat. Bila dulu income saya slowly naik kan, daripada 2 figure ke 3 figure, naik ke 4 figure je orang dah terperanjat. Bila saya jejak $1,000, 1,000 lebih tu orang terperanjat lah, suri rumah boleh earn $1,000 lebih kan. Lepas tu bila naik 3,000 lebih lagi orang terperanjat. Sekarang saya dah naik 4,000 lebih untuk Julai ni is 4,776 almost 5,000. Memang is a big wow lah, sangat-sangat luar biasa lah untuk suri rumah yang hanya buat melalui rumah, happy-happy, ajar downline buat 5cc sahaja and then weekend is my time with my family. So thank you so much to Forever lah and alhamdulillah, thank you so much.